Ada ayah, ha? Ayah ada. Jauh, tuan-tuan. Bila? Orang kahwin kah? Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillah khatamul anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah tuan-tuan sekalian, kita syukur Allah Ta'ala masih melanjutkan usia kita untuk berada dalam majlis ilmu. Semoga kesungguhan kita berada di taman-taman syurga ni, di akhirat besok Allah gantikan syurga yang kekal abadi. Tuan-tuan sekalian, kita berada di penghujung kitab tentang persiapan kematian, dan ini merupakan penghujung, maksud saya adalah soal persiapan untuk masuk kubur. Cuma di peringkat awal ni, tuan-tuan sekalian, saya nak bagi tahu bahawa urusan hidup kita, persoalan amalan kita, hidup mati kita, kubur, syurga neraka ni, jangan terikut-ikut dengan fikiran kita. Dia tak betul. Kena ikut apa yang Quran sebut, apa Nabi SAW bagi tahu kita. Baik, mungkinlah ramai di antara kita ni dia suka tangguh-tangguh amal. Orang yang sedang bekerja tunggu pencen lah masa banyak lapang. Ada orang tu mungkin dia sibuk sebab urusan tidak menentu ni. Dia pun kata, tunggulah nanti kita pindah ke tempat baru, nanti taman perumahan baru dekat masjid, senang buat ibadat. Ada pula kata, nantilah bila ada projek nanti kita boleh selesa sikitlah, ibadat pun senang. Macam-macam alasan. Tuan-tuan sekalian, alasan semua tak betul. Dia kena pegang kepada apa yang Allah sebut, apa yang Nabi bagi tahu kita. Contoh, tuan-tuan sekalian, Nabi sebut satu hadis, ingatkan pada diri kita dan anak-anak kita. Bila orang tu umur 40 tahun dan dia kira amalnya sedikit dan dosanya banyak, Nabi kata bersedia untuk masuk neraka. 40 tahun tu kira dia lewat je tu. Sebab biasa orang mati umur 60. Jadi bila 40 tahun pun nak beramal, dia akan terkejar-kejar lah. Sekadar mampu buat yang wajib, saya sunat-sunat tak buat dia tu. Jadi ilmu dia tak seberapa lah. Sebab bila dia tangguh amal, dia tak cari juga ilmu. Kedua, tuan-tuan, kita ni akan berdepan dengan kematian. Sebelum mati, kau tak mati segera lah, dia panjang umur. Bila panjang umur, tuan-tuan sekalian, umur kita tak macam masa di kita dulu. Kita semakin berumur, tuan-tuan, apa jadi?
Al-Subhan Quran, wa man nu'ammirhu nakisu fil khalqi afala ya'qilun. Surah Yasin. Siapa Allah panjang ke umur, Allah kembalikan dia macam kejadian asal dia. Masya Allah, lemah, letih, mata tak nampak, telinga tak dengar, perasaan dia berubah, emosi dia tidak menentu, kadang-kadang nak tidur salah sebab badan tu perjalanan darah dia tak betul dah. Kembali kepada jalan asal, macam budak-budak lemah badan dia, tak mampu buat terbaik. Keempat, tuan-tuan sekalian, biasa bila kita tangguh amal ni, tak semayang lah. Baik, orang tak semayang, ibadat tak seberapa, perangai tak senonoh, ibadat tak menentu, Quran sebut orang ni lupa Allah Ta'ala. Apa je tuan-tuan sekalian? Maka Quran sebut, wala takunu kallazina nasullaha fa'ansahum anfusahum. Jangan jadi macam orang yang lupa Allah Ta'ala tu. Jangan dia macam lupa Allah Ta'ala, Allah jadikan dia lupa akan diri mereka. Maksud tuan-tuan, bila kita lupa, tak buat ibadat, lupa amalan, Allah jadikan lupa diri kita ni sebenarnya lupa yang kita nak mati. Lupa cari amal untuk persiapan akhirat. Tak tahu neraka syurga tu ada ke tak ada. Keempat, tuan-tuan, kita ni nak sebutkan tadi, imam baca doa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Berkatilah kami dalam bulan Rajab, bulan Sya'ban, dan sampaikan kami kepada bulan Ramadan. Tuan-tuan sekalian, saya berdoa di hujung Ramadan setiap tahun, ya Allah Tuanku, jangan jadikan Ramadan ini yang terakhir bagiku. Panjang umurku untuk jumpa lagi Ramadan tahun depan. Kalau tak jumpa Ramadan tahun depan, gantilah dengan surgamu. Macam doa orang bila di Mekah nak balik semula ke tanah air, di waktu tawaf. Tawaf wada', tawaf selamat tinggal. Dia akan berdoa macam tu lebih, ya Allah Tuhanku, jangan jadikan kunjungan aku ke betul sebagai kunjungan terakhir. Panjangkan umurku, murah rezeki untukku, supaya aku dapat datang lagi, akan datang untuk ziarah Baitullah ini. Kalau aku tak boleh datang, ya Allah, gantikan dengan syurgamu. Bukan macam tu. Tuan-tuan sekalian, bulan Ramadan ni satu bulan yang cukup istimewa. Bulan untuk cari modal amal. Tuan-tuan sekalian, apa modalnya? Bulan Ramadan, ibadat wajib Allah bagi pahala 70 kali ganda. Ibadat sunat dapat pahala macam ibadat wajib. Tambah pula dengan malam Lailatul Qadar. Dan tuan sekalian, bulan Ramadan ni tak ada sebab doa kita tidak Allah ampunkan. Disebut satu hadis, tuan sekalian, malaikat datang jumpa Rasulullah Muhammad, aku nak beritahu kamu tentang 3 jenis umat kamu yang hina di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama siapa? Pertama, orang bila nama kamu disebut tidak salawat ke atas kamu. Kedua, orang yang ada kesempatan hidup sama ibu dan ayah. Ayah dan ibu mati dulu, anak masuk neraka. Ayah dan ibu mati dulu, anak masuk neraka. Kenapa? Masa mak dan ayah hidup, bakti, kebajikan, layanan anak kepada ibu ayah tidak seberapa, maka masuk neraka dia. Ketiga, Muhammad, umat kamu yang hina siapa? Orang yang ada kesempatan hidup sepanjang bulan Ramadan. Awal Ramadan sampai hujung Ramadan, orang lain semua dapat keampunan, yang dia tak dapat keampunan. Tu teruklah tu. Jadi tuan-tuan sekalian, antaranya saya sebutkan bulan Ramadan, bulan orang kata nak pulun pahala. Jangan tinggal sembahyang berjemaah. Biasa sembahyang seorang satu pahala, berjemaah dapat 27 kali ganda, bulan Ramadan kali 70.
Masya Allah. Kali 70 sebab bulan Ramadan ibadat wajib pahala 70 kali ganda. Tuan-tuan sekalian, jangan lupa bila sebut bab mati ni, kita akan cerita tentang orang bankrupt di akhirat. Masuk neraka dosa orang lain. Kenapa? Di dunia dosa orang dia tak maafkan, orang tak maafkan dosa dia. Akhirnya di akhirat besok orang tu datang jumpa dia. Masya Allah, macam-macam lah. Dia tu, dulu kau tipu aku di dunia, so pula datang dulu kau curi motosikal aku, seorang pula datang kau fitnah aku, macam-macam. Dia nak pahala, Masya Allah. Bila pahala kita habis, yang minta pahala banyak lagi. Maka Nabi kata dah hadis tu, kita tanggung dosa tu semua dan kita masuk neraka dosa orang tu. Baik, tuan-tuan sekalian, bila didoakan wabalighna Ramadan, sampai pada Ramadan kejar. Sebab nak kejar cari pahala tambahan. Buat yang sunat-sunat sungguh-sungguh. Sembahyang duha biasa 2 rakaat, kali ni buat 4 rakaat. Raja buat 6 rakaat, paling banyak 8 rakaat. Kemudian tuan-tuan banyakkan zikir. Kemudian tuan-tuan jangan tinggal sembahyang Jumaat. Macam-macam lah. Cari bulan Ramadan, ambil kesempatan bulan Ramadan sebab berganda-ganda pahalanya. Antara Nabi kata apa? Allah tidak tolak doa mereka yang sedang berpuasa sehingga dia berbuka. Itulah mukadimah. Sebelum saya lanjutkan dengan tajuk tentang persiapan akhirat. Baik, tuan-tuan sekalian, bila kita bersedia untuk mati, saya sebut selalu tuan-tuan, doakan dalam bahasa Melayu, ya Allah Tuhanku, jadikan hari kematian hari yang paling baik bagiku, ya Allah. Jadikan hari kematianku hari paling baik bagiku. Mudah untuk mengucap kalimah la ilaha illallah. Lapangkan kuburku, ya Allah. Ringankan hisabku, ya Allah, dan mudahkan urusanku daripada mahsyar. Dan ya Allah, aku syafaat Rasulullah di akhirat. Minta macam tu selalu. Jadi tuan-tuan sekalian, untuk itu tuan-tuan sekalian, kita kata apa? Untuk persiapan akhirat, mula-mula lihatlah keadaan hal ehwal diri kita serta amal kelakuan kita. Sebab semua amalan atau perbuatan itu akan dirasakan mudah bagi orang yang sengaja dititahkan untuknya. Orang yang bersedia untuk mati, amalannya sempurna, senang nak beramal. Senang nak beramal, maksud tuan-tuan sekalian, dia contohlah semayang. Tuan-tuan, semayang satu ibadat, sekarang lepas seronok. Nak bercakap Allah Ta'ala ni, Allah menjadikan kita semayang tu satu pun untuk cakap Allah Ta'ala, terus dengan Allah Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sepuji bagi Allah Tuhan segala alam, Ar-Rahmanir Rahim, Tuhan pemurah lagi penyayang, Malik Yaumiddin, Allah yang majid raja pada hari kiamat. Bercakap orang tadi seronok. Jadi orang yang bersedia untuk bersedia untuk mati, dia senang beramal. Semua Nabi sebut, Quran sebut amal. Antara Nabi Quran kata apa? Wa bil asharihum yastaghfirun. Waktu-waktu sahur minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi orang baik tentu merasa ringan saja untuk beramal dan berat sekali jika hendak berbuat kejahatan. Baik. Dosa ni apa tuan-tuan? Dosa ini bila kita nak buat tak sedap, tak ada rasa di hati. Dosa orang tengok, nanti polis tangkap, ada balasan akhirat gitu. Tapi orang beriman rasa tu, tak sedap di hati dia rasa. Wah, kaki jahat dia tak rasa apa. Kita macam mana? Itu sajalah. Kita senang tak beramal. Baik. Jadi sebaliknya orang buruk akan merasa ringan sekali buat keburukan dan berat sekali untuk buat kebaikan. Ni saya bercakap orang majlis, orang surau senanglah faham. Yang tak dengar tu masalahnya. Masya Allah. Baik, jadi kita macam mana? Mudahkan diri kita buat kebaikan, ringankan rasanya engkau laksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jika betul demikian,
maka bolehlah engkau bergembira sebab rasa-rasanya engkau memang bermaksud orang yang dijauhkan pada api neraka. Tuan-tuan sekalian, saya sebut begini, jangan ada di antara kita ni yang tak tahu jalan ke syurga. Gelap. Ilmunya tak ada. Ilmunya tak ada. Baik, contohlah. Contoh tuan sekalian. Bila Nabi kata dalam satu hadis, solat subuh berjemaah pahala macam ibadat sepanjang malam. Senang dia buat sembahyang subuh. Dia tidur awal, kunci jam, bangun pukul 5, sembahyang sunat 2 rakaat, bila azan datang ke masjid. Senang sebab pahalanya tu. Pahala solat subuh jemaah pahala macam ibadat sepanjang malam. Yang kedua tu saya sebut selalu, duduk majlis ilmu, majlis taman-taman surga. Tak minat taman surga, payah masuk surga di akhirat besok. Di semua amalan-amalan baik dia buat ringan untuk buat. Tu tanda kita suka kepada kebaikan dan bercita-cita untuk masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Baik, tuan-tuan sekalian, sebaliknya jikalau kita hendak buat kebaikan tapi selalu saja ada halangan sehingga kita tangguh amal itu, tak buat, alangkah mudahnya melakukan itu dan segala halangan seolah-olah tidak ada sama sekali. Maka jikalau demikian keadaanmu, rasanya memang dirimu telah tetapkan untuk menjadi seorang yang sengsara di akhirat. Orang yang nak beramal ada saja halangan-halangan, ada je alasan-alasan. Nak buat baik macam-macam ada alasan. Tuan sekalian, kat depan tu ada dua orang perempuan nak kutip derma. Tuan-tuan sekalian, kalau orang tak ada ilmu, dia kata apa? Kita cari duit siang malam bagi apa pada orang lain. Tu orang tak ada ilmu. Ada orang kata apa? Kita sedekah untuk modal di akhirat besok, Allah akan kira pahala yang kita bagi tu. Itu orang ada iman cakap begitu. Orang tak ada iman kata apa? Buat apa sedekah ke orang, kita cari siang malam pagi petang, tak cukup waktu biasa overtime, dia nak punya pasal lah. Kita tak bagi punya pasal lah duit aku. Jangan. Biar ada tuan-tuan, biar kita ada kepahaman agama dan buat yang terbaik. Tuan-tuan sekalian, walaupun di akhirat besok ada pepatah Arab kata al-amru bi khawatimiha, setiap sesuatu kira penghujungnya. Penghujung tu apa tuan-tuan? Penghujung kita ialah khatimah, penghujung pada hidup kita. Baik, saya sebut tuan-tuan sekalian, kita sedang berjalan menuju akhirat. Tak pasti apa nak berlaku sebelum sampai akhirat. Lepas tu soalan balik tuan-tuan sekalian, jangan lupa doa, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Diminta jangan Allah pesongkan hati kita, selewengkan hati kita lepas kita dapat petunjuk. Biarlah kita sampai hayat sempurna hidup kita. Dan yang kedua, Nabi ajar Sayyidina Umar, ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik, ataupun ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Wahai Allah yang balik-balikan tetap hatiku di atas agamamu. Doakan begitu. Sebab tuan-tuan sekalian, kita minta biarlah kita di penghujung hidup kita ni yang sebenarnya kita sampai kepada hidup yang baik, husnul khatimah. Tuan-tuan sekalian, walaupun penghujung hidup kita ni kita tak tahu nasib akhirat besok. Bahkan tuan-tuan, Allah saja tahu nasib kita akhirat. Tapi ingat, kita boleh tahu amal kita sekarang ni baik atau tak baik. Pertama, tuan-tuan sekalian, Allah sebut Quran dalam suratul Kahfi. Baik. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Siapa yang berharap untuk jumpa dengan Tuhannya, dia kena beramal soleh dan jangan syirik dengan sesuatu dalam menyembah Allah Subhanahu wa taala. Itu syarat. Nak jumpa Allah kena amal soleh. Satu. Kedua, tuan-tuan sekalian, iman kita ni saya sebut awal tadi,
Macam mana Allah gambar kaum beriman, dia tak ada iman. Orang beriman, bila dia buat dosa, dia rasa macam bukit nak runtuh, takut. Orang tak ada iman, bila buat dosa, tak jadi isu besar pun. Nabi kata, macam lalat hinggap di hidung. Bukan besar sangat isu, jauh beza. Yang ni rasa macam bukit nak runtuh, yang tak ada iman tu rasa lalat hinggap di hidung, tak jadi isu besar, masalah. Baik. Ketiga, tuan-tuan sekalian. Ketiga, nak sebutkan orang yang beriman ini, bila dia buat dosa, menyesal. Dia buat dosa, menyesal. Dan dia tinggal kebaikan, dia rasa sedih. Kita tak rasa begitu. Buat dosa, menyesal, tinggalkan kebaikan, rasa sedih. Dia akan buat yang terbaik lah. Buat terbaik sebab tuan-tuan sekalian, orang beriman ni macam tu. Tuan-tuan sekalian, kalau kita suka beramal, suka buat kebaikan, selalu syaitan kacau kita. Baik, tuan-tuan, syaitan dengan nafsu ni siapa yang dulu? Contohlah, nak datang sembahyang subuh di surau. Baik. Adakah syaitan ikat motosikal kita tu pakai rantai berapa belik? Tak. Yang malah bangun nafsu kita. Nafsu kita tu malah tidurlah. Subuh habis pukul 6.27. Tidurlah dulu. Bukan 6.27, 7.27. Syaitan kata baguslah tu. Itu aja. Jadi tuan-tuan sekalian, nak sebutkan nafsu lawan akal, biasanya nafsu menang. Nafsu menang. Jadi akal ni dia kena buat usaha sama dengan wahyu Allah Ta'ala, baru boleh menang lawan syaitan tu. Contoh tuan-tuan sekalian, saya sebut selalu, kata apa, ada orang tu memang nak kahwin 2 orang. Baik, dia nak saja nak kahwin 2 orang. Jadi kadang-kadang dia tak fikir, tak tanya orang pun, ikut nafsu dia lah. Tapi orang ada iman, dia tengok Quran cakap apa pasal nak kahwin 2-3 ni. Maka Allah sebut, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Kalau bimbang takut tidak adil, kahwin seorang sudahlah. Itu maknanya akal kita akan tengok wahyu Allah Ta'ala, baru buat pertimbangan. Kalau ikut nafsu kita, itulah perangai kita kan. Baik. Kemudian tuan-tuan sekalian, yang keempat, bila kita nak jadi seorang hamba Allah yang baik ni, kita kena tahu soalan-soalan yang dia tanya di akhirat besok. Ma rabbuka, siapa Tuhan kamu? Man nabiyuka, siapa nabi kamu? Bukan suhafal dah. Nak buat di dunia ni, buat benda gitu untuk capai Allah Subhanahu Taala. Ma imamuka, apa ikutan kamu? Al-Quran imami. Ma ikhwanuka, siapa saudara mereka orang Islam? Jadi berdasar kepada soalan tanya itulah hidup kita di dunia ni. Buat baik sama Islam. Kemudian nak sebutkan, baca Quran, ambil pengajaran. Baca dapat pahala. Di Quran tu hudal linnas, petunjuk bagi manusia, masya-Allah. Ya tuan, ingat hari Jumaat lepas saya tajuk khutbah apa? Fitnah merosakkan ukhuwah. Fitnah ni apa? Mengada-gadakan cerita, merosakkan hubungan kasih sayang sama kita. Baik tuan-tuan sekalian, rupa-rupanya kita ni bukan sekadar nak hidup macam ni saja. Maka Quran kata apa? Innamal mu'minuna ikhwatun fa'aslu ba'da khawaikum. Orang mukmin bersaudara, perdamaikan di antara kamu. Bila orang bergaduh, tak berduga siapa, kita kena selesaikan. Jangan dia suruh bergaduh. Masya Allah. Baik. Lagi bila bawa cerita, jangan percaya. Ya allazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyan. Beriman, bila orang fasik bawa cerita, siasat dulu, tengok dulu betul ke tak betul, jabat keputusan menentu. Lagi apa tuan-tuan? Wala tajassasu, jangan intik-mintik kesalahan orang lain. Itu semua tuan-tuan
hubungan dengan sahabat, kawan-kawan kita, sama kita. Kita buat yang terbaik untuk masuk syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan akhir, tuan-tuan sekalian, saya sebutkan untuk jadi hamba Allah yang sempurna ini, kena ingat, apa nak kena ingat? Apa yang Nabi suruh buat, kita buat. Kenapa? Nabi suruh kita jadi orang alim. Jadi orang alim, orang belajar, orang mendengar, cinta ilmu. Jangan masuk guna yang kelima. Fala takun khamisan fadah lak. Jangan masuk kelima, tidak alim, tidak belajar, tidak mengajar, tak cinta ilmu. Fatahlah kamu binasa. Baik, tuan-tuan sekalian, itu orang yang hidup dalam keadaan beramal dengan ilmu yang ada. Ingat apa Quran sebut? Ya hasratan 'alal ibadi ma ya'tihim mir rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Menyesal hamba-hamba itu sebab dulu rasul datang ajak mereka beriman, tapi mereka pun olok-olokkan rasul. Kita tuan-tuan bila olok-olokkan rasul, bila kita tak terima pusaka rasul, ilmu tu kita tak amalkan, maka tak adalah kita hubungan rasul tu. Sebab Nabi ajar ilmu tu kita amalkan. Bila ilmu tak ada, apa jadi? Kita tak dapat beramal dengan sewajarnya, sebab kita tak cari ilmu sebagaimana yang Nabi suruh. Kamu kena jadi orang alim, orang belajar, orang mendengar, begitu. Baik, tuan-tuan sekalian, cubalah bayangkan apakah alamatnya jikalau hujan sudah turun. Alamatnya adalah tanaman akan tumbuh dengan baik. Apa cerita ni? Baik. Bila hujan turun, hiduplah pokok-pokok, tanaman bersuburlah. Nak gambarkan tuan-tuan sekalian, kita ni guna akhirat, ada tanda-tanda amalan kita. Yang baik kita buat, lagi yang diharam kita jangan buat. Jangan sembah syaitan. Sembah syaitan macam mana? Alam ahad ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin wa ni'buduni hadza siratum mustaqim. Allah pesan, wahai anak Adam, aku dah pesan pada Adam, jangan kamu sembah syaitan, sebab syaitan musuh kamu yang nyata. Wa ni'buduni, sembahlah aku, hadza siratum mustaqim, ni jalanku yang lurus. Jangan sembah syaitan. Kenapa sembah syaitan? Ya betul dia tak ikut. Yang bekok-bekok dia dah ikut. Jangan bekok jalan syaitan lah. Baik, dia maksudnya kita kata apa? Kita bayangkan alamat hujan nak turun ni, dia ada awan hitam, kemudian hujan dan sebagainya. Contoh yang kedua, tuan-tuan sekalian, bila kita tengok asap, bila tengok asap tu adalah api. Kita macam itulah. Nak sebutkan Tuhan, bila ada amal ada balasan baik, bila buat jahat ada balasan jahat Allah Ta'ala. Baik, begitulah dengan amalan kita. Amalan baik sebagai alamat dan tanda bahawa yang membuatnya akan memperoleh kebahagiaan, sedang amalan buruk menunjukkan bahawa pelakunya akan memperoleh kecelakaan pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dengan cara di atas itu saja kita sudah dapat mengetahui ke mana pergi dia nanti dan di mana tempat kediaman setelah mati. Baik, sebab itu tuan-tuan sekalian, saya sebut selalu apa Nabi kata apa? Nabi kata orang cerdik, orang selalu ingat mati dan buat persiapan untuk mati. Baik, kedua tuan-tuan sekalian, ni jarang kita dengar. Saya pun baca, oh macam ni rupanya. Apa benda tuan-tuan sekalian? Baik, kita ni tak memati pun mati, nak mati pun mati. Cuma nak sebutkan, Nabi kata apa? Siapa yang tidak ada cita-cita nak jumpa Allah Ta'ala, Allah pun tak akan nak jumpa dia. Masya Allah. Maksud tuan-tuan sekalian, kita kena ada dalam diri kita nak jumpa Allah Ta'ala di akhirat besok. Jadi apa nak buat? Kemaskinikan amalan kita, bertaubat. Kalau semayang di awal waktu, berjemaah, subuh pergi ke masjid. Begitulah contoh. Jadi tuan-tuan sekalian, nak sebutkan supaya kita faham, bila kita nak pahala, kita sungguh-sungguh buat begitu.
Dan bila kita buat macam, insya-Allah kita bersedia untuk jadi orang baik dan kita bercita-cita untuk jumpa Allah Subhanahu wa taala. Baik, Quran kata apa? Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Sungguh orang yang baik itu akan ada dalam kesenangan dan orang yang jahat itu ada dalam neraka jahim. Senang formula. Orang baik masuk syurga, orang jahat masuk neraka. Baik, jadi tuan-tuan, pilihlah sendiri ke mana diri kita hendak dibawa dan di mana yang menurut perasaan kita baik untuk ditempatkan. Maksud apa tuan-tuan? Baik. Kau nak sebut gini, itulah yang sebut. Saya kata apa? Nabi kata apa? Nabi kata siapa nak syurga masuk syurga. Siapa tak masuk, baik, semua orang akan masuk syurga kecuali orang tidak mau. Seorang balik ambil Nabi kata, maksudnya siapa yang nak syurga Allah bagi syurga, siapa tak mau syurga Allah tak bagi syurga. Semua nak syurga kan? Ya Rasulullah, ada orang tak mau syurga ya Rasulullah. Ya, siapa tak mau syurga itu? Orang yang tak ikut ajaran aku. Jadi tuan-tuan sekalian, berdoa supaya kita sentiasa berada atas lasan yang benar. Ya Allah Tuhanku, jadikan aku hamba selalu ikut ajaran Nabi SAW. Ikut ajaran Nabi saja aku masuk syurga Allah SWT. Yang tak mengikut tu tak dapatlah, sebab dia tak mahu, dia tak ikut ajaran Nabi. Wallahualam. Tuan-tuan sekalian, insyaAllah kita sambung bulan depan Syaban, lepas tu Ramadan. Ramadan macam biasalah, insyaAllah. Gitu ke? Kalau dulu bulan Ramadan ada tazkirah ringkas. Mudah-mudahan kita dapat kebaikan dan buat azam tuan-tuan sekalian nak jadikan Ramadan lebih pada tahun-tahun dulu. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdal mu'amin hamdan yuafi ni'mahu yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi ajma'in. اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك بسم الله الرحمن الرحيم إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.